opening kerja untuk level technician, operator ataupun yang kita panggil non-executive banyak, sebab sesetengah task tu dia memerlukan ramai manpower untuk disiapkan. Okay, let's say saya ambil contoh satu je. Petronas Refinery Melaka. Okay, MRCSB. Dulu kita panggil PPM. Petronas Penapisan Melaka. Kalau you nak tahu, total staff dia ada dalam lebih kurang 1,500. Staff saja, 1,500. Okay. Daripada 1,500 ni, 800 sahaja dah technician. Okay. Lagi 700 ni adalah engineer, mungkin dalam 200 ke 300 sahaja.